Okay, Rumah Basikal ni ada member nak ambil. Jadi ada benda nak repair sikit. Nak repair dekat, ada sangkut sikit. Nampak? Ada sangkut sikit. Jadi repair tu dulu. Nanti basikal ni akan dijual. Ada pula orang berminat dengan basikal ni. Senangan basikal ni. Dah buat macam-macam kat basikal ni. Tapi tak apa kan. Basikal dah ada banyak-banyak basikal pun nak buat apa kan. Jadi tak apalah. Rezeki orang lah. Jadi pun ni jual pada kawan-kawan kurang-kurangnya kalau kita ada kayuh ke apa, nampaklah basikal ni lagi. Basikal ni jual kat kawan. Jadi kalau jual dengan orang lain susah juga kan. Susah juga nampak. Sayang tapi nak buat macam mana, rezeki orang. Tak apalah. Okay, terima kasih menonton. InsyaAllah ada rezeki kita akan jumpa di next video lain. Assalamualaikum. Bye. Sayang. Sedih. Okay. Beli. Orang try esok apa hang bagi tahu. Apa-apa Tak ada apa pun kalau yang tu ni lah. Dia ajar balik kalau ni. Dia ajar balik. Alhamdulillah, sampai ada barang. Apa ni Mati. Apa ni? Barang. Ayah. Basikal tak Hai. Ayah ni apa ni ya? Apa tu banyak? Kenapa? Okay, aku barang ni tunggu nanti. Bye. Yeay. Jangan. Apa ni? Kayu?